sebelum hari pun, sebelum hari tu Isnin, 6 orang saya pergi masa balik. Sekolah sudah habis. Masa balik, saya pergi ambil motor. Dia orang panggil saya nak cakap. Lepas tu, dia tumbuk. Saya sudah pengsan sana. Tahu-tahu pengsan sajalah. Tapi sebelum berkejadian, umur terlalu. Dalam sekolah itu, saya jalan dengan kawan kerja. Dia tolak saya. Dia cakap, kenapa kau? Lepas tu, saya pun tolak. Ya, lepas tu cikgu datang. Cikgu datang, suruh dia, cikgu tengah second hand saja. Lepas tu cikgu sudah balik, tak ada ambil tindakan apa-apa. Hari tu sudah habis kes tu. Hari kedua. Hari kedua, dia mari, saya pergi masa ambil motor, dia mari, dia nak cakap dia. Lepas tu dia pukul saya. So, punca dia kita percayalah dalam sekolah, ada tolak-tolak lah first day. Bila ada tolak-tolak, cikgu datang dileraikan lah. So, next day pula, dia macam nak balas dendam. Dia pelajar pun kan sama umur tapi kelas lain. Dia mari belasah. So kita mau polis telah supaya syorkan kepada timbalan pendakwa raya bahawa tulang telah retak dan mereka yang pukul tu harus dituduh. Sekarang.